Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, peranan beliau amat penting kepada negara. Jatuh bangunnya negara ini terletak pada tangan anak-anak muda. Sehubungan dengan itu, semua dasar kerajaan turut mengambil kira pembangunan beliau yang bakal menjadi pemimpin keluarga Malaysia pada masa hadapan. Beliau perlu diberi peluang untuk sama-sama mencorak masa depan Malaysia. Di bawah RMK12, kerajaan sedang merangka pelan kebangsaan pemerkasaan ekonomi beliau untuk memantapkan peranan anak muda dalam pembangunan negara. Kapasiti dan keupayaan beliau akan dipertingkatkan bagi melahirkan pekerja mahir. Semangat patriotik dan tanggungjawab kepada negara juga akan dipupuk. Sehubungan itu, Akademi Pembangunan Belia Malaysia dan beberapa kompleks belia dan sukan akan dinaik taraf, manakala pusat belia wilayah yang pertama di Malaysia akan dibina bagi merancakkan lagi program dan aktiviti belia. Buat masa ini, melalui bajet 2022 secara keseluruhan, sekurang-kurangnya 1.2 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk pelbagai inisiatif bagi memanfaatkan golongan belia, termasuk pertama, inisiatif peranti siswa keluarga Malaysia bagi mengekalkan, membekalkan sebuah tablet kepada setiap pelajar B40 di institusi pengajian tinggi melibatkan kos 450 juta ringgit. Dan ia akan diagihkan mulai Jun ini dan dijamin berkualiti tinggi dari jenama terkenal, bakal memanfaatkan kira-kira 350 ribu mahasiswa yang mengikuti pengajian seperti diploma dan ijazah sarjana muda bagi membantu mereka mengikuti aktiviti pembelajaran dalam talian, melayari internet untuk tujuan penyelidikan dan sebagainya. Kedua, majikan yang menggaji perantis lepasan sekolah dan graduan berumur 18 hingga 30 tahun diberikan insentif sebanyak RM900 sebulan selama 6 bulan, iaitu meningkat berbanding RM800 sebelum ini. Ini membolehkan beliau menjayakan agenda pemulihan melalui alam pekerjaan.